Okay, saya baca soalan. Antara yang berikut, manakah image bagi sisi 4P? Okay, di bawah satu panturan. Panturan masuk P, pantu ke sini. Kita cuba lihat. Boleh mungkinkah? Kita boleh lukislah. Mungkinkah sini dia pantu ke sini? Dapat balikkah? Kita cuba boleh lukislah. Ha, sini ni. Lukis. Ha, gambar ini. Dan kita pantu kalisan ni, kalisan panturan. Okay, boleh dapat balikkah? Ha, jika boleh, ini jawapan A lah. Ha? Yang ini. Ha. Boleh dapat? Tak boleh. Eh? Ha, tak boleh. Saya tengok macam tu kita dapat. Tak kena. Ini tajam. Tengok. Ini tajam keluar. So, memang salah lah. Untuk A salah. Saya padam. Kita cuba yang B tengok. Soalan B. Kita lukis. Ha? Lukis. Ini tajam. Kita pantul garisan ini. Pantul garisan ini. Tak kena. Tengok gambar tak sama. Tengok. Tak sama. So B salah. Kita cuba dengan soalan C tengok. Letak garisan panduan ya, garisan paksi kan panduan. Kita cuba lukislah. Maka pen yang boleh padam. Ha? Tajam. Kantor tengok. Ha, kena. Memang kena tepat tengok. Cuba tengok sini. Okay. Kita cuba tengok dengan D tengok. Ha? Cuba tengok kena. Tak kena. Ha? So jawapan C lah. Ha? C boleh kena. Ha? Memang kita boleh lukis yang guna marker pen yang okay. Tepat. Jawapan C.